What's up guys, selamat kembali ke Wishlist Project. Okay, dalam video hari ini Adrian nak cakap tentang just a normal vlogging lah hari ni. Tapi the main focus Adrian nak tunjuk kepada korang. Korang tengok ah, terapu mat ni. Kalau korang nak bagi dia kotak, bukan senang-senang oh. Hoi, banyak hari yo. Dan juga kalau nak cuci pun sangat senang aje. Korang ingat dia nak kotak, senang? Susah. Ni nak ambil keluar pun senang. Okay, tengok ah. Tengok baik-baik ya. Tengok baik-baik ya. Tengok okey. Korang tengok ni. Ni habuk semua kan? Ni semua. Nampak kan? Dia terak macam Maggi tau, Maggi. Ha, korang macam ni je. Wek. Okey, habuk dah hilang. Okey. So, korang cuci punya masa. Ini adalah antibakteria. Korang tengok ah. Sini cuci. Apa pun dia pun hilang. Haa, tengok. Macam ni. Sudah siap. Belakang dia tak lekat air banyak sangat. Depan kurang just. Dia tak boleh serap air. Okay. Macam ni. Siap. Tengok. Dah siap. Dah siap. So, bermaksudnya carpet terapu ni kalau korang punya kaki kan, kotor ada kena itu tanah liat, jangan risau, boleh pakai juga. Just pijak je and then just cuci. Kalau ada tanah liat, korang naik kereta yang carpet yang bermaggi-maggi tu, habis tell you all guys. Itu maggi punya carpet ah, mau cuci ah, mau biar kering ah pun susah. Ini ah, you direct cuci, tak payah ambil kain apa-apa, terus masuk dalam Kautim. Siap. Tengok belakang pun gua sudah pasang. Cantik. Fit-fit. Cantik. Ya, gua masuk kereta dulu. Ayah. Korang ingat senang-senang ah mau start kereta lama. Susah yo. Dah lah turbo, high cam lagi. Aduh. So hari ni the main topic as Adrian nak bagi korang tahu lah, terapu punya carpet ni, tengok dia pijak-pijak macam mana pun, korang basuh macam mana pun, dia memang syok. Antibakteria, tak bau busuk. Cuma satu barang je dia punya cons adalah mahal sedikit, tetapi berbaloi lah kalau korang beli carpet yang macam ni. Okay, kalau Maggi korang pijak tanah liat, itu kena itu Maggi, ey, susah mau basuh. Masa dia kering memang sah, dia nampak macam Maggi kari. Ayo. So macam terapu punya carpet ni, dia terkena batu ke, dia terkena apa-apa ke, ataupun habuk ke, korang just buang dia punya habuk, ataupun korang tak syok, korang just cuci dengan air. Kalau korang nak lap, just lap lah. So sekarang ni Adrian nak pergi workshop, pergi tengok Adrian punya Mercedes. Sebab Adrian cabut stiker, cabut kepada standard balik, nampak klasik sedikit. Apa-apa pun, jom kita pergi tengok. Dan jangan lupa guys, sesiapa yang support Wishlist Project, sila try to purchase stiker Wishlist Project, tampalkan di kereta korang. Macam ni, tengok Wishlist Project. Okay, hopefully korang boleh support-support lah. Member-member sekalian, Adrian nak tanya sesiapa yang ada bawa K70, A86, harap boleh tunggu aja sikit sebab tengok bunyi ni.
dia punya LSD adjust tak betul, ataupun dia punya pinion ataupun bearing rosak ke apa-apa, sesiapa yang pernah kena macam ni, macam mana nak solve problem dia, harap boleh tunjuk ajar lah. Pasal lepas dia punya masa pun macam ada banyak bunyi korok-korok-korok-korok-korok-korok ini macam hei. Pasal lepas gear pun lah, dia punya suara pun macam itu orang pusing itu air tebu tau lah. Dia punya suara, hei yo, korok-korok-korok-korok-korok ini macam. Masalahnya mereka panggil clanking, clanking noise. Ha, itu dah hilang, memang dah hilang. Dia tidak ada kekak-kekak ini macam. Tetapi problem yang tak boleh solve adalah wearing noise ni. Adrian pun tak tahu kenapa. Ha, masa gear 5, gear 4 dia memang kuat. Ha, kemungkinan dalam grup A86, member-member ada bagi tahu lah, macam Johnny Young lah, member-member dekat Sarawak lah, dan grup-grup lah, mereka bagi tahu adalah kemungkinan dia kena adjust dia punya backlash. Sebab LSD kan, kita boleh adjust kan kiri kanan dengan dia punya itu pineapple gear. Ha, gear nanas. Ha, for men, mereka suka panggil gear nanas lah. Gear nanas actually dia boleh adjust depan belakang juga. Dengan LSD dia boleh adjust kiri kanan. Kalau dekat Sungai Petani ni susah sikit. Korang nak suruh for men adjust korang ni memang susah sikit. Tak ada orang nak buat. Sebelum ni Adrian pakai original standard one way. Sekarang Adrian dah tukar DRD 2-way LSD. Dia memang ada bunyi macam ni lah, wearing. Tetapi dia boleh adjust sampai bunyi dia kurang. Tengoklah kalau kurang kenal foreman dekat Norton ke, siapa yang pandai barang macam ni, boleh bagi tahu Adrian boleh bincang dia. Dia tidak boleh rosak. Cuma bunyi ni dia tak syok tau. Terlalu syok, terlalu steam tau. Ha, dia kuat sangat. Macam track car. Hai, ini daily car mah. Awak syok-syok jalan dia. Tapi dia bunyi macam top box. Setengah orang dia ingat top box pula. Ayo. Okay, sekarang kita sudah sampai ke itu YC Rap dengan Venice Body Kit. Dengan kereta, kedai cat kereta. Mereka sekali dekat sini. Adrian bawa Merz, Adrian main sini, cabut stiker, lepas tu nak buat cat sikit. Bukan senang-senang nak main kereta lama. Tengok macam bawa Merz, tak boleh rosak pun. Sudah sampai. Tu kereta ni, jangan main-main. Prelude H22A GT. Ada nos di dalam ni, standard stock, cantik. Bagi putih tu nampak style sikit, clean and nice. Oh, ini ah kesayangan aku. Ni ada i8 lagi. Dia ni, enak dah. Ada nak cakap lagi tu lah. Siapa dia nak? Si Wai kena jangka dengar ni, kau macam koi. Apa pun dia, orang cakap India sama dia, dia cakap Cina sama aku. Hei, inilah satu Malaysia. Dia ni, lu pergi mana? Cakap lah. Buka tayar lah kawan. Buka tayar lah. Apa lah lu? Hei, ish. Apa macam bos? Okay, ha. Ni bos body kit ni. Tengok ni kereta dia.
Okey. Yang ni kereta ni kan, dulu dia legend tau dekat Auto City. Sekarang dia nak cabut stiker, lepas tu nak buat lain. GT. Hello. Hello. Sip. Dah siap. Dah siap tengok Mercedes. Mercedes mungkin kena around 1 minggu kot. Ha, sekarang heading next destination, Win Motorsport. Tiap-tiap hari sama aje. Lepas tu malam buat video. Aktiviti sama tiap hari. Second generation. Lepas tu mereka upgrade kepada 20 valve, iaitu silver top dan juga black top yang lagi power. So untuk silver top dan black top, dia punya intake tu adalah 4 throttle, tapi mereka cover dengan original punya intake tu. Dia punya itu box tu, kotak angin, dia tak menampak macam 4 throttle lah. Tapi masa korang buka, korang boleh nampak dia adalah 4 throttle. Ramai orang dia pakai 16 valve macam engine saya ni. Mereka upgrade kepada 4 throttle. Dulu saya pun upgrade 4 throttle. Lepas tu dekat Sungai Petani ni kurang, tunersnya kurang. Sebab dia punya ITB tu, individual throttle body tu, semua keempat-empat throttle body kurang kena adjust sangat-sangat details. Kalau tidak, dia punya angin dengan dia punya minyak masuk tak sama kan. Dia susah, dia memang makan minyak. So I decide to masuk turbo. Turbo yang saya pakai tu AR60, bumbung kecil, modified custom daripada Tong Turbo dekat KL. Intercooler agak besar juga, sorok dalam lah. Macam kereta air ni, I nak maintain standard dekat dia punya luar. Dia punya bumper tu semua tak potong sebab dia luas. Intercooler boleh masuk. Fan dah tukar super high speed. Satu barang yang pening masa korang tukar high speed fan, korang kena ingat dia punya relay korang kena buat lain sebab dia high speed fan. Original punya relay, kalau tak salah saya lah, saya pun bukan pandai sangat, dia akan menyebabkan relay dia punya fuse short, dia punya fuse terbakar. Sebab super high speed fan dia pakai current yang banyak sangat. Alternator pun sudah upgrade sebab turbo kan. Lepas tu pening kepala sedikit lah kereta ni. Alternator aku beli dekat Shopee. Itu seller memang steady dekat JB. Alternator original dia 60 amp, aku tukar kepada 80 amp, upgrade sedikit bagi dia current banyak sikit. Banyak barang kita boleh pakai sedikit lah. Dan bateri Amaron relocate. So relocate bateri ya, Adrian nak bagi tahu korang, masa korang relocate bateri, bateri tu grounding sangat penting. Setengah foreman dia tak pandai. Grounding dia letak dekat belakang je. Dia tak relocate grounding wire kepada engine depan. Itu sangat penting. So itu adalah Adrian punya mistake dulu. Sebab Adrian punya voltage dia keep on drop. Dia tiap-tiap kali dia drop. Sebab Adrian punya grounding cuma ada dekat belakang sahaja, tidak ada dekat depan. Aircon sejuk beku. Aircon memang sejuk. Dah stand alone dah. Aircon memang okay. Cuma kadang-kadang kalau dia punya o-ring yang mana-mana rosak, korang kena tukar lah. Kereta lama dia suka rosak. Aircon pump punya o-ring lah, dekat condenser punya o-ring lah. Jangan kena tipu dengan orang cakap condenser rosak lah ataupun aircon pump rosak lah. Kadang-kadang dia cuma o-ring tu, berapa puluh ringgit, RM100 lebih, kita tukar je. So dia akan jadi sejuk balik. So sekarang sudah nak tiba dekat kedai Win Motorsport, kedai member Adrian. Kita ambil lepak sana sekejap. Thank you.
ingat ah, Toyota kena tekan button ni ya. Tekan sini. Ni rumah saya. Bos, you tengah bikin apa? Ni apa ni? Buat ni di tepi adapter. Adapter AN6 ke AN8 ke AN10. Ada bro. Ni 280 horse ni, jangan main-main. So guys, ingat ah, stiker kalau boleh support-support sikit lah. Ha, setengah orang main motor ke main kereta ke, tampal dekat motor korang, tampal dekat kereta korang. Nak windshield depan panjang punya pun ada, nak tepi cermin pun ada, nak dashboard dalam punya kecil pun ada. Ada 3 size, ok. Hopefully korang boleh support lah stiker-stiker, tidak mahal pun. So Adrian nak end topik ni. Ha, kita sambung dekat episod yang lain lagi, ok. Ciao.